Ya, sehingga tengah hari tadi, sejumlah 40 kes baru dilaporkan dengan 31 kes daripadanya membabitkan kalangan bukan warga negara Malaysia. Manakala satu kes kematian melibatkan lelaki berusia 39 tahun menjadi kematian ke-110 direkodkan di negara ini. Oleh itu, jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 6,819 kes. Dan jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan COVID-19 adalah 1,350 kes. 1,356 kes. Sehingga kini, seramai 16 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi dan daripada jumlah kes tersebut, 4 memerlukan bantuan pernafasan. Dato' Dr. Nur Hisham juga memaklumkan 70 kes telah pulih dan dibenarkan discharge hari ini. Jumlah kumulatif kes pulih sepenuhnya daripada COVID-19 dan discharge dari wad kini ialah sebanyak 5,351 kes atau 78.5% daripada jumlah keseluruhan kes.